Jadi untuk makluman yang berhormat, Kementerian Siasat cakna dan memberikan tumpuan kepada penambahbaikan perkhidmatan komunikasi melalui pelaksanaan inisiatif yang menyuruh menerusi Pelan Jadinan Digital Negara ataupun jendela bagi menangani isu-isu akses kepada internet berkualiti termasuk negeri Sarawak. Antara inisiatif untuk mendapatkan jurang digital di Sarawak melalui Pelan Jendela ini, fasa 1, 31 Januari 2022 adalah sebagai berikut. Tapak Menara Baru. Perancangannya untuk negeri Sarawak 836 yang siap 83. Baram 111 tapak menara baru yang dirancang yang siap 1. Betung 23 belum siap 1 pun, perancangan 23. Ulu Rejang 60 siap belum ada. Serian 25 yang siap hanya 2. Naik taraf stesen pemancar. Perancangan untuk negeri Sarawak 3,213, siap baru 2,576. Baram 63 yang siap 38. Betung 72 yang siap 46. Ulu Rejang 50 yang siap 35. Serian 88 yang siap 66. Peratusan liputan 4G di kawasan perpenduduk di Sarawak juga telah meningkat kepada 82% daripada berbanding 73.67% pada tahun 2021. Jadi manakala liputan Parlimen, Barang, Ulu Rejang dan Serian adalah seperti berikut. Untuk liputan jalur lebar 4G kawasan perpenduduk, Baram sebelum jendela 25.97% tapi kini telah meningkat pada 2021 34.12%. Betung 70.6%, yang terkini 78%, peningkatan 8.65%. Ulu Rejang 11.21%, telah meningkat kepada 18.31%. Serian 54.27%, 70% yang meningkat kepada 78.75%. Sebab apa dia tak sampai 1%? Sebab saya kata tadi, kawasan berpenduduk. Terdapat sebanyak 105 lokasi telah dipasang dengan jalur lebar satelit, termasuk 100 lokasi di kawasan rumah panjang di Parlimen Ulu Rejang. Pembinaan 60 buah menara baru di Parlimen Ulu Rejang telah mula dilaksanakan dan dijangka siap secara peringkat bermula suku keempat 2022 sehingga suku ketiga 2023. Manakala terdapat sebanyak 15 stesen pemancar sedia ada di Parlimen Ulu Rejang yang sedang dinaik taraf di bawah projek penaik taraf stesen pemancar dan dijangka siap sepenuhnya pada suku keempat 2022.